Bang, kita ke bang. Duduk bang. Duduk bang. Relax bang. Relax bang. Sabar bang. Abang cerak boleh bang. Abang cerak boleh bang. Saya takkan apa-apa bang. Bang, duduk bang. Duduk bang, relax bang, relax bang. Sabar bang. Abang cerak boleh bang. Abang cerak boleh bang. Saya takkan apa-apa bang. Jangan risau. Saya takkan apa-apa bang. Baring. Okey bang, saya tahu kita kata bang. Abangku kita okey bang. Tak ada masalah bang. Tak boleh bicara bang. Seorang. Seorang. Tadi dia dengan keluar. Orang apa? Tengok. Abang belakangnya. Bang, bang, kita ke bang. Duduk bang. Duduk bang. Relax bang. Relax bang. Sabar bang. Abang cerak boleh bang. Abang cerak boleh bang. Saya takkan apa-apa bang. Jangan risau. Saya takkan apa-apa bang. Baring. Bang baring. Bang relax bang. Okay, bang relax. Apa nama bang? Apa nama bang? Apa nama apa? Bang relax bang. Sudah tentu. Tangan belakang boleh. Tangan belakang. Tutup pintu. Tutup pintu. Bang relax bang. Bang okay bang. Tidak sempurna. Bang, okey bang. Bang. Apapun kita tetap. Kita nak semua cool lah. Kita nak relax bang. Boleh bang? Abang relax bang. Hariku. Okey bang, saya tahu kita kata bang. Abangku kita okey bang. Tak ada masalah bang. Tak boleh bicara bang. Apabila. Bang, boleh bang. Boleh bang. Siang kau. Boleh bersih. Di sini dulu bang. Boleh bang. Okey lah. Pulang sekarang. Rumah sebang boleh. Ku rindu wajahmu. Kau masak lah bang. Senyuman manismu sayang. Cinta lah kau masak. Bang yang sini bawa tak? Mungkin ada bawa dekat sini. Tiada yang dapat mengatasi cinta kita apa adanya. Hariku lebih indah apabila
Oke, sama-sama.